Wabarakatuh. Bertemu kembali bersama saya, Cikgu Fauzan. Hari ini saya akan membuat tutorial tentang abakus, ya, sambung tentang abakus hari ini. Tapi kali ini saya menggunakan aplikasi Jamboard, ya. Yang sebelum ini saya gunakan aplikasi PowerPoint. Okey. Teruskan dengan model abakus. Seperti yang telah kita bincangkan hari itu, ini bahagian-bahagian abakus terdiri daripada bingkai-bingkai ini, bingkai abakus. Ada pemisah yang di bahagian atas abakus terdapat satu manik pada setiap tiang terletak di bahagian atas. Manakala tiang bahagian bawah ada empat abakus pada setiap tiang. Di bahagian bawah letaknya. Yang ini satu di bahagian atas. Okey, ini kita gelarkan dia tiang. Ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas tiang. Mana 13 tiang, abakus ni ialah ada 13 nilai tempat. Ni manik bawah dan ni tiang. Okey. Sebelum kita memulakan pembelajaran abakus, kita ketahui dulu jari-jari, ya, yang jari yang diperlukan untuk digunakan dalam menggerakkan manik pada abakus. Okay, pertama, ibu jari. Kedua, jari telunjuk. Tiga, jari hantu. Ini jari manis dan jari kelingking. Tengok jari yang akan digunakan. Okey, seterusnya. Okey, pergerakan manik. Hanya ibu jari, jari telunjuk dan jari hantu saja digunakan untuk menggerakkan manik, ya. Tiga jari saja untuk gerakkan. Jari telunjuk digunakan untuk menggerakkan manik bawah jauh daripada pemisah. Palang pemisah. Jari telunjuk digunakan untuk menggerakkan ke bawah ataupun ke atas manik bawah. Jari hantu pula digunakan untuk menggerakkan manik atas mendekati ataupun jauh daripada palang pemisah. Jari manik atas ni untuk menurunkan dan menaikkan. Okey. Kemudian menggerakkan manik. Macam mana contoh dia? Naik satu. Tadi yang jari apa? Ibu jari digunakan untuk menggerakkan yang bawah, kan? Jadi naik satu. Turun. Jari telunjuk. Naik dua. Jari ibu jari. Turun. Jari telunjuk. Naik lima. Naik lima, kalau lima, jari telunjuk digunakan untuk menurunkan dan naikkan semula. Naik enam. Satu jari hantu digunakan untuk bahagian atas dan jari ibu jari bahagian bawah. Menurunkannya semula. Ya, contoh naik tujuh. Okey. Okey, itu adalah bagaimana nak menggerakkan manik, ya, pergerakan manik menggunakan jari-jari yang tertentu, ya, tiga jari. Okey, kita seterusnya kita tengok pada nilai tempat dan nilai manik abakus. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ada lima tempat. Tiang. Bagaimana ada lima nilai tempat. Di sini saya buat ada satu, dua, tiga, empat. Kita boleh letakkan lagi satu. Ini kita letak 10,000. Oh. 10,000. Lagi tempat dia ialah 10,000.
40,000 ya. Okey, ada 5 nilai tempat. Seterusnya kita tengok mana yang di atas. Hanya ada satu, bermakna ada satu nilai dia ialah 5. Jika dia turun ke bawah, nilainya adalah 5, mewakili nilai 5. Ini semua bahagian atas, jadi masih sifar lagi. Kita turun ke bawah ya. Kemudian di bawah ada 4 manik. Dia adalah nilainya 1. Ini pula kena naikkan ke atas. Gerakkan ke atas. Baru mendapat nilai 1. Kalau 2, dapat nilai 2. Okey. Dan kita teruskan dengan membaca abakus ya. Okey. Seperti yang telah dinyatakan tadi, ini bahagian atas nilai dia ialah sifar. Yang ni pula di bahagian bawah nilai dia sifar. Tapi ini naik 1. 1. Bermakna nilainya ialah 1. Ini pula naik bahagian bawah 2. Nilainya ialah 2. 1, 2, 3. Nilainya ialah 3. Terus lagi. Ini 4. 1, 2, 3, 4. Jadi nilai 4. Masih lagi tempat sah ya. 4. Okey, ini dia tak ada bergerak kan. Yang bergerak bahagian atas, manik atas. Ke mana nilai ini? Seperti dinyatakan ni adalah 5. 5. Seterusnya 5 tambah 1. 5 tambah 1 ialah 6. 5, 6, 7. Jadi 5 tambah 2, 7. 5, 6, 7, 8. 8. Kemudian ini 5. Yang bawah naik semua ya. 6, 7, 8, 9. Jadi nombornya ialah 9. Okey. Tengok lagi. Okey, sini tak ada perubahan, tak ada yang bergerak. Kalau tak bergerak, bermakna nilainya ialah sifar. Yang ni bergerak yang bawah 1. Atas tak bergerak, nilai dia ialah 1, 10. Jadi ni ialah abakus yang menunjukkan nombor 10. Okey, ni yang bawah naik 1, yang ni 10 pun 1. Sa 1, 10 pun 1. Okey, ini ialah nombor 11. Seterusnya, 1, 2. Naik 2. Tuliskan 2 sa. Naik 1. 1, 10, 12. Okey, ini 1, 2, 3. 3 dan 1 naik 13. 1, 2, 3, 4. 4 yang naik ke atas maniknya. Bergerak ke atas. Jadi, 1, 10, 14. Ini tidak ada naik. Tapi ini turun ke bawah. Tadi yang atas ni nilainya 5 kan? Bila turun. Jadi, tulis 5. Dan ini pula ada naik 1. Okey. 15. Teruskan lagi. Ini 5. Ini pun 1. 15. Kita tengok semula. Jadi sama tak? Sama ya. Tertinggal tadi. 5. Kemudian ni 5, 6, 7. 7. Ini pula 1. 5, 6, 7, 8. Dan ini adalah 1, 18. 5, 6, 7, 8, 9. 1, 19. Ini tak ada naik dan tak ada turun. Jadi nilai je ialah sifar.
Yang ini pula turun tak ada, naik ada 2. Nilai dia 2. Jadi nombor dia pada abacus ni ialah 20. Okey, ini juga sifar. Dan ini satu tu di atas turun. Kalau turun nilainya ada 5. Okey, ini ada 50. Abacus ini menunjukkan nilai 50. Okey. Okey, kita tengok semula ini 50 tadi ya. Okey. Lagi ni sifar. Ini juga tak ada pergerakan manik, sifar. Ini yang bawah naik jadi 1. Okey, ini adalah 100 abacus. Okey, ini turun 5. Okey, nilai dia ialah 5. Manik atas turun. Ini tidak ada pergerakan manik, sifar. Ini 1, 2. 205. Okey. Ini kedudukan magnet menunjukkan 205. Okey ni. 5, 6, 7. Ini menunjukkan nilai 7. 5, 6. 5 tambah 1, 6. Dan ini pula tak ada 5. 3 saja. 367. Okey, ini sifar. Sa dia sifar 10 sama juga sifar. Dan yang bergerak ialah manik atas. Manik atas bergerak ke bawah nilainya ialah 5. Okay, ini 500. Yang ini 100 kan? Satu saja. Okey. Sa sifar 10 sifar tak ada pergerakan manik. 100 pun tidak ada pergerakan manik. Jadi yang bergerak di bahagian bawah. Atas tak nak bergerak. Oh, tak bergerak. Jadi 1. Okey, ni ialah 1000. Okey, ini pula. Kita tengok ni berapa nombor yang kita akan dapat. Pertama, sa sifar. 10 pun sifar. 100 juga sifar. 1000 juga sifar. Yang bergerak bahagian bawah itu 1. Okey, jadi ialah 10,000. 10,000 bagi abacus. Okey, sekarang kita tengok pula nilai tempat. Nilai tempat tadi, nilai tempat nombor saja ni ringgit dan sen dan abacus. Yang ada tambahan ialah titik perpuluhan. Sebelah kanan 2, tempat sebelah kanan ialah tempat sen. Mana-mana tempat sebelah kiri ialah tempat ringgit. Okey. Kiri, sebelah kiri titik perpuluhan ya. Okey, kita teruskan dengan nilai ringgit dan sen ya, nilai duit. Okay, ini 5. Okey. Biru lah. Ini 5 kan? 5. Ini pula sifar. Dan ini tak ada. Ini pun titik. Yang ini pun sifar. Ini pun sifar. Ini pun sifar. Jadi nilai dia ialah 5. 5 sin sahaja. Jadi kita tak perlu tulis ni. Kita tulis 5 sin sahaja ya. Mesin sahaja. Ini kita boleh padamkan ya. Padamkan yang perpuluhan sebelah kiri. Okey. Seterusnya. Ini. Tak ada pergerakan manik. Sifar. Ini. Naik 1. Okey. Kalau perpuluhan juga boleh. Jadi ini ialah 10 sen. Ini jam tadi pun boleh juga buat. Jadi 5 sen. Seterusnya kita tengok ni pula. Ni 5.
15, 1. 15 sen. Okey. Ini ada 15 sen. 15 sen. Lagi. Ini sifar A. Ini 1, 2, 3, 4. Ini pula tak ada sifar A kan. Jadi nak boleh letak juga 40 sen. Ini sifar dan ini pula 5. Okey. Yang mana atas turun. Jadi 5 titik dan sifar. Okey, berapa? 50 sen. Okey, faham semua? Okey, setakat ni ada masalah. Ada masalah. Okey, kita teruskan lagi ni. Yang ni 5. Turun 5. Ini pun turun manik 5. Jadi 55 lah ni. 55. Letak titik. Dan sifar. Okey. Jadi ialah 55 sen. Seterusnya. Turun satu manik. Ini adalah 5. Ini tak ada turun. Tapi naik. Naik berapa? 2. Okey, titik 25 sen. Tidak ada pergerakan manik, sifar 5, 6, 7. Okey, 7. Jadi, titik sifar 70 sen. So, tak ada pergerakan manik. 10, 5, 6. 5, 6. Jadi ni titik sifar. Okey, sebelum saya terlupa, sini sepatutnya saya tak padamkan ya. Sepatutnya ini sebelah kiri ni ialah sebelah kiri ialah ringgit. Mungkin ada kesilapan sini ya. Ini tempat ringgit. Okey. Teruskan lagi. Sifar. 1, 2, 3. 3. Titik. Sifar. 30 sen. 5. 5, 6, 7, 8. 8. Titik. Sifar. 85 sen. Ini tidak ada pergerakan manik. Sifar. Ini turun 5. 6, 7, 8, 9. 4 naik. Jadi 9. 9. 9. Titik perpuluhan. Dan sifar 90 sen ya. Ni kedudukan manik bagus menunjukkan 90 sen. Okey. Ini cuba kita tengok-tengok. Ini 5. Dan ini 1, 2, 3. Titik. Tengok pada ringgit. Naik 1. Okey, RM1.35. Kita tengok yang lain pula. Ni. Tengok berapa hasil dia. 5. Sifar. 1, 2. Titik. RM2.05. Okey ya, RM2.05. Sifar turun satu atas 5 titik dan naik 2 RM2.50 ya, RM2.50. Ini pun sama, saya skipkan ya. Okey, tengok yang ni pula. Ni turun 5
ini naik 3 titik dan naik 4. So, jumlah dia ialah nilainya ialah RM4.35. Tengok lagi yang mana nak kita tengok. Yang inilah. Ini 5. Ini 1, 2, 3, 4. 4. Dan ini titik. Dan 1, 2, 3. RM3.45. Nombor yang sama tapi berubah tempat yang berlainan. Ya. Kedudukan. Okay, ini 5. Ini sifar. Tak ada pergerakan manik. Titik. 1, 2, 3, 4. RM4.05. Okey. Teruskan lagi ya. Buat pilih yang mana kita nak buat. Satu ni sifar. Atuk 5, atuk 6. Ini di sifar. Ini 4. Oh, titik yang 20. RM4. Okey, inilah RM4.60 bagi Abang Kus. Okey, ini pula. 5. 5. Titik. Dan 5. Okey. Jadi, ini ialah RM5.55. Ini, sifar. Sifar. 5 tambah 1, letak titik dulu, 6. RM6. Ya, ini pun sama ya. Skipkan lagi ya ini. Kita tengok yang ni pula. Sifar. 5 tambah 1, 6. Titik. Kemudian 5 tambah 1, 6. RM6.60. Okay. Mana kita nak buat? Mana kita pilih yang ni pula. Sifar. Ni? Oh, sorry ni. Tersilap. 5 ya, bukan sifar. Kita boleh padam. Kalau tersilap, kita boleh padam semula. Okey, kita tukar semula. Nombor dia ialah. Ni, 5. Ni ialah sifar. Dan ini 5, 6, 7, 8, 9. RM9.05. Itu juga dengan ni. Sifar 5, 6. Betul tak? 6, titik, 5, sifar. 6.50. Ini 6.60. Tengok beza dia. 1, manik bawah. Beza dia kan? Okey, terus lagi nombor 16. Sorry. Ini sifar ni 5 tambah 1 6 dan titik ni sifar titik yang lupa dan ini ada 1 naik RM10.60 RM10.60. Oh ni nampaknya sama ya. Oh sorry ada perubahan. Ini sifar ini 1. Okey, 1. Yang ni titik. Yang ni pula ialah sifar. 1. Oh, RM10.10. Ini pula. Sifar. 1, 2, 3. 3. Titik. Ni tidak ada naik dan tidak ada turun. Manik. Bermakna sifar. Dan ini 1 naik. RM10.30. Seterusnya. Ini sifar ke? Salah. Sifar. Dia turun 1. Turun 1 bermakna kita kena tuliskan nilai dia ialah 5. 5. Yang ni, ni sifar. Ada yang naik dan turun. Yang ni naik 1. Oh, perpuluhan dulu.
Naik satu. Naik lagi satu. RM11.05. Begitu juga yang ni. Lima. Jadi turun satu. Jangan lupa lima. Ini tidak ada naik, tidak ada turun. Sifar. Yang ni naik satu. Naik satu. RM11.05. Tengok beza dia. Ini beza dia ialah ini naik 4. Jangan terlupa. Betulkan semula jika tersilap. 1, 2, 3, 4 ya. RM11.45. Kalau tersilap pandang itu kita boleh betulkan semula ya. Okey, ini semua atas sifar 5 dia tak ada turun kan. Ni, tapi kita tengok yang bawah. Yang bawah ni pun sama, tak ada naik. Dia letak sifar. Ini pun tidak ada yang naik. Letak sifar. Ni, titik. Ni, tengok ada tak bergerak. Bergerak 2. 2, letak 2. Dan bergerak 1. So, jawapannya ialah RM12. Seterusnya, kita tengok lagi. Ini, sifar. Betul tak? Betul kan? Ini tak ada naik turun dan tak ada naik. Yang ni turun, nombor 5 turun. Jadi, nilai dia 5. Titik. Ini naik 2. 5 tak ada turun. Naik 2. Ini 1. Okey, faham semua? Okey. Begitu juga ini. Kita tengok ini. Ini tentu tak ada sifar. Yang ni pula 5. 6, 7, 8, 9. Ya, 9. Titik. Yang ni pula 4. Dan yang ni 1. Belajar RM14.90. Ini pun sama. Kita boleh buat juga. Cuba buat sekarang. Cuba dapatkan jumlah dia. 5. 3. Titik. 5. 1. Jadi 15.35. Yang bawah ni pun sama. Sama juga. Tengok lagi. Nombor 18. Okey. Tengok berapa digit pula wang dia. Ya. Sifar. 5, 6. 60 sen. Titik. 1. 1, 2, 3. RM31.60. Okey. Kita tengok yang sama ya. Sifar. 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 5. Titik sini. RM50. Okey, faham semua? Setakat ni ada masalah? Tak ada masalah kan? Okey, mudah ya. Nanti kita boleh buat, kamu boleh buat dalam latihan-latihan yang dibekalkan. Okay. Okay, seterusnya kita tengoklah nombor 19. Sifar. 5, 6, 7. 7. Titik. Dan 5, 6. Okey, 5, 6, 6. Dan 5. RM56.70. Okey. Sifar. 5. Bawah tak ada naik. 5. Titik. 5. 6. 7. 7. 5. 6. RM67.50. Ya. RM67.50. Okey. Yang ni 5. Naik atas turun ke bawah. Yang ni pun 5, mana atas 5, 6, 7, 8. Jangan tulis cepat. Tengok dulu yang bawah dia. Okay, ya. Pastikan yang bawah dia 5, 6, 7, 8. Jadi 8. Nilai dia 8. Titik. 5, 6, 7, 8. Sama. 8. Dan ni 5, 6, 7. 7.
Okey, nilai wang pada abakus ini ialah RM78.85. Okey, ni turun yang mana atas turun. Jadi 5 dia bergerak ke bawah 5. Ni tak bergerak, tapi yang bawah tengok naik tak? Ada naik 1. Jadi tulis 1. Kemudian titik. Ha, ni atas bergerak, bawah pun bergerak. 5, 6, 7. Ni pun sama 5, 6, 7, 8. Berapa nilai dia? RM87.15. Okey, ini bergerak ke bawah. 5. Kemudian 5. Yang bawah pun ada. 6, 7. 7. Titik. Tak ada ya, sifar. Dan ini 5, 6, 7, 8, 9. Ini adalah 9. Jadi nilainya ialah RM90.75. Kita tengok yang terakhir ni. Sifar. Bergerak. Sifar. Tak ada pergerakan. Sifar. Tak ada pergerakan naik di atas dan bawah. Sama juga. Sifar. Titik jangan lupa. Ini bergerak 1 ke atas. Okey, menghasilkan RM100. Okey, macam mana? Faham semua? Saya harap semua kamu telah memahami ya bagaimana nak baca nilai wang pada abakus. Okey, ini yang kita telah buat tadi. Okey, daripada pengenalan abakus. Daripada pengenalan abakus tadi hingga ke okey, ini penutup. Saya rasa setakat itu saja untuk tutorial saya pada kali ini. InsyaAllah saya akan menyampaikan lagi tutorial lain berkenaan abakus ataupun berkenaan matematik. Ya. Jadi saya rasa setakat itu saja. Saya ucapkan terima kasih dan selamat belajar. Semoga memahami, dapat membaca dan membuat latihan dalam membaca abakus ya, nilai tempat pada abakus. Okeylah, insyaAllah kita akan bertemu lagi pada lain tutorial. Saya ucapkan terima kasih dan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.